Ikim Inspirasi Inforia Islami Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat pagi untuk sahabat pendengar sekalian Di mana saja berada Anda saat ini sedang mendengar Dan juga menonton Menonton di Facebook Ikim FM dan Youtube Untuk segmen analisis Berkaitan dengan hak asasi manusia Kerjasama Ikim Maksa dan juga Sentra Dan hari ini kita nak belajar lebih dalam Tambahkan ilmu berkaitan dengan Diat dan hak waris. mungkin ada sahabat-sahabat kita yang pernah mendengar isu diat kalau ejaan dalam Arabnya dal ya tamarbutah hadiah. hari ini insya-Allah tetamu kita iaitu yang berbahagia Ketua Pengarah Institut Kefahaman Islam Malaysia bersama kita iaitu yang berbahagia Profesor Madia Dr. Muhammad Azam Muhammad Adil bersama kita pagi ini. Assalamualaikum Doktor Assalamualaikum. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Macam mana lu? Alhamdulillah. Pian ni tapi tak apa. mungkin Doktor Rindu kat kita sebab pagi ni bersama Pian dan juga Dr. Mama Azam Mama Adil untuk tajuk kita nampak bunyinya macam berat doktor. Yeah. Uh, mungkin ada yang belum pernah dengar, ada yang pernah dengar tapi perlu mendalami lagi isu ataupun tajuk kita hari ni. Mungkin mukadimah kita terlebih dahulu untuk sahabat-sahabat kita mengenali dan mengetahui apakah diet yang juga peranannya situasi ataupun statusnya dalam undang-undang jenayah Islam. Doktor. Baik, baik baik. Terima kasih ha. Pian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah al wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala ajma'in. Al al Para pendengar sekalian. Jadi kita bila kita bercakap tentang hmm. dia nah, ha? pian saya nak bawa sikit lah ha? Sebab kita kena faham sikit ya. lah uh, sebelum kita bincang tentang konsep diat ni. Ya. Sebab diat ni, dia berada dalam salah satu perbincangan ya. di bawah komponen kesalahan di bawah jenah syariah iaitu kisah. Jadi, elok ya. saya sikit lah Boleh, kita ya, nak betul. bawa sikit lah perbincangan. Jadi, bila kita sebut undang-undang ataupun kesalahan jenah syariah, dia ada hudud, ya. dia ada kisah ya. dan dia ada takzir hudud. Kita semua tahulah kalau dia melibatkan ke, uh, hukuman uh, bunuh umpamanya uh -huh. Dia ada di bawah kesalahan zina uh -huh. Yang terlibat di situ ialah Penzina yang dianggap sebagai penzina Mohsan Iaitu mereka yang sudah berkahwin uh -huh. Maka dia ada hukumannya iaitu hukuman rejam Sehingga dia matilah uh -huh. Dan di sini walaupun ada perbezaan pandangan di kalangan fuqaha Tapi itulah pandangan yang jumhur Kemudian berkenaan dengan kesalahan hirabah Iaitu merompak harta orang lain dengan menggunakan senjata sama ada uh, membunuh si mangsa ataupun membunuh si mangsa tanpa mengambil hartanya. Dan dalam hal ini maka hukuman hirabah ini adalah dibunuh dan disalib. Ini di bawah di bawah hudud ada hukuman hukuman mati. Kemudian yang ketiga ialah kesalahan buruh ataupun pemberontak terhadap negara yang di mana kerajaan yang wujud itu adalah kerajaan yang sah dan adil dan para fukuhak telah berbeza pendapat tapi ada pandangan yang mengatakan bahawa dihukum dengan hukuman mati antara dan ini juga di bawah di bawah kategori hudud dan yang akhir sekali di bawah kesalahan murtad di bawah hudud yang ada hukuman mati di mana mereka yang telah diberi peluang untuk bertaubat dan tempoh-tempoh tertentu tapi dia tidak kembali kepada Islam hmm. maka dia jatuh ke hukuman bunuh dan ini juga merupakan pandangan jumhur ulama jadi jadi ini di bawah kesalahan Membunuh Atau kesalahan, kesalahan hukuman Matilah Bagi bawah kategori Hudud Okey. Adapun Yang kita bincang Yang kedua ni Ialah kisos Jadi kisos ni Ialah dia mematikan orang Dia membunuh orang Jadi sama ada Dia sengaja Ataupun dia tidak sengaja Kalau kita belajar Di universiti ni Dia hmm. ada lebih detail lah Betul. Terperinci lah Satu semester Belajar undang-undang jenayah ni jenayah Jadi bila kita cakap eh uh, diat ni dia ni dia sebenarnya datang daripada perbincangan di bawah kisah. Baik. Datang macam mana? Jadi kalau kita tengok pada kisah itu sendirilah. Uh, kalau kita tengok dalam ayat al-Quran ah uh, dalam surah al-Baqarah ayat 178 uh, ya. Ummi syair rajim Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla al-hurub bil huri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilahi bi ihsan. Zalika takhfifu min wa rahmatun faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Maksud dia wahai orang yang beriman diwajibkan ke atas kamu hmm. untuk melaksanakan kisos eh, berkenaan dengan orang yang dibunuh. Orang merdeka dengan orang merdeka Hamba sahaya dengan hamba sahaya Perempuan dengan perempuan Tetapi barang siapa Memperlui maaf dari saudaranya Hendaklah dia mengikutinya dengan baik Dan membayar diat Iaitu tebusan ataupun pampasan Kepadanya dengan cara yang baik Yang demikian itu adalah ke Keringanan dan rahmat daripada Tuhanmu Barang siapa melampaui batas setelah itu Maka ia akan mendapat azab yang sangat pedih Jadi di sini konsep Uh, dia itu ada dia tu hmm. dia di bawah kisah di mana asalnya ialah kalau orang tu dia bunuh balas bunuh dia balas bunuh kan itu uh. di bawah konsep retaliation jadi di sini kalau kalau kita tengok baliklah ada orang memperkatakan bahawa ini sebenarnya uh, apa ni konsep bunuh balas ni datang daripada Arab Jahiliah punya uh. amalan adat jadi saya, saya tak apa setujulah pandangan mengatakan bahawa ini bukan undang-undang Islam Sebenarnya undang-undang daripada adat Arab Jahiliyah Sebenarnya tidak Orang Arab Jahiliyah pada masa itu Dia mengikuti apa yang dipeninggalankan oleh uh, Pandangan ataupun amalan oleh agama sebelum itu Agama Islam tapi yang dibawa oleh Di bawah kitab Taurat mm -hmm. Di mana di situ pun ada bunuh balas mm -hmm. uh, Dan kalau kita tengok dalam kitab injil yang asalnya pun Bunuh balas mm -hmm. dan, dan ini sebenarnya adalah Uh, ajaran Islam yang berdasarkan kepada agama samawi itu yang diambil dan dan dikekalkan Maknanya bunuh balas bunuh balas wala bagaimanapun di sinilah yang penting kalau kita bercakap tentang diat itu walaupun kita ada dalam hal ini disebut tadi kan dalam ayat al-Quran disebut mm -hmm. tadi kan kita boleh bunuh balas mm -hmm. terhadap orang yang bunuh kata sekarang ni waris mm -hmm. bapaknya kena bunuh oleh si A Maka waris kata kami nak hukum balas. balik Iaitu hmm. retaliation Iaitu an eye for an eye Iaitu bunuh balas setimpal Tapi dalam masa yang sama Waris si mangsa ini Dia mempunyai konsep Di bawah diat ini Maknanya dia mem, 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 meminta, meminta pampasan Iaitu ganti rugi terhadap Nyawa yang telah diambil Dengan memaafkan Si pesalah Si pembunuh Dan menggantikannya dengan dengan apa dipanggil dengan, dengan blood money ah ha? oh. dalam apa kena sebagai blood money. Dalam hari ini saya nak katakan di sini bahawa ulama ataupun para fuqaha mereka mengatakan bahawa uh, bunuh balas ini ataupun kisah ini bukan hak negara. Ada ada hak individu. Karena itu si mangsa ataupun next of kin itu mempunyai hak untuk memaafkan. Memaafkan di sini ada dua Baik, satu memaafkan dan menerima dia iaitu black money ataupun dipanggil uh, Black money ni ialah kalau kita literally oh, ter terjemahannya uh, wang darah kan, oh, darah. wang darah. Oh, ha. oh. Sama ada dia maaf dan sebagai ganti rugi dia bayar dia ataupun satu lagi ialah dia maafkan langsung. Oh. Dia maafkan langsung. Dan dalam Quran tadi kita sebut tadi Dalam ayat yang saya baca tadi digalakkan Allah SWT menggalakkan next of kin ini waris ini supaya memaafkan jadi memaafkan ini makna seruh-seruh sangat maaf tapi dalam masa yang sama maaf dengan diat ah. ataupun maaf sebegitu rupa lah sebegitu rupa jadi apa yang saya nak katakan di sini pian ialah dia ini merupakan bayaran yang wajib yang dibayar oleh penjenayah dalam kes pembunuhan atau kecederaan. Uh -huh. Jadi kita boleh sebut dia ni bukan saja bunuh saja. Uh -huh. Kecederaan umpamanya dia mencederakan orang lain. Sampai cacat tak, anggota lah, uh, bukan kata cacat anggota. Uh -huh. Kalau dia terpotong, iyalah, uh -huh. cacat anggota tu sama ada cacat yang menyebabkan dia apa ni tidak boleh berfungsi. Uh -huh. Kita panggil apa selalu istilah dalam insurans? Ilat, ilat. Ilat, ah, ilat, yeah. kan? ilat kekal atau uh -huh. ilat yang sementara dan sebagainya. Uh -huh. Jadi kalau dia cedera Walaupun cedera itu sikit ada pampasannya Dia itu kena bayar diat. Itulah diat. Ah itu diat. Ah, Jadi diat kan? di sini bukannya maknanya hanya bunuh apa sebagai ganti bunuh balas tapi juga sebagai ganti pampasan kepada kecederaan. Dan di sini uh, kita dengar bagaimana konsep itu lahir datangnya sekarang ni ada orang kata macam mana kita nak bayar pampasan kecederaan itu. Mungkin dalam pembicaraan seterusnya hmm. kita akan tengoklah kalau ada masa hmm. bagaimana sistem takaful itu datang ha, untuk kita apa membina satu tabung hmm. yang besar itu untuk nak membayar kecederaan ini. Jadi saya teringatlah. Hmm. kawan saya seorang pensyarah di Universiti Melayalah. Hmm. Profesor Dr. Siti Zubaidah dia buat PhD tentang kecederaan ini, ini dan juga termasuk oh. kecederaan apa dia ini juga bukan sahaja dari bunuh balas tapi dalam aspek kecederaan kemalangan jalan raya. Yeah. Uh, bagaimana yeah. konsep itu juga boleh digunakan dia dalam konsep itu. Cuma kita hari ini kita gunakan sebagai istilah itu pampasan. Pampasan. Ada orang kata ini diat-diat ni bunyi Arab sangat. Ah tak apalah kalau kita tak mau Arab sangat kita panggil lah nama lain. Yang pentingnya dia adalah sama konsep dia. Macam lah. Dia tak nak nama anaknya dengan soleh. Dia nak nama kan nak tak mau nama anak kalau bunyi perempuan Arab. tu soleh, ha -ha. soleha dia tak nak bunyi Arab sangat. Ha -ha. Ha, dia nak bagi nama anaknya apa? Benar. <laughs> Asalnya kan. Sebab eh, itu terjemah <laughs> sangat direct tu. Kan? Umpamanya ha, lah kan. Umpamannya. Kan? Sebab orang-orang ha. Melayu ni kadang-kadang <laughs> dia nak sangat Uh, Melayu uh, nak nama tak tapi yang penting dia membawa mesej yang sama konsep yang sama yang boleh diterima pakai dah ini. Kemudian yang yang oh. satu lagi yang saya kata tadi kesalahan bau jenah syariah tu yang di bawah takzir itu Di bawah takzir ni apa sahaja hmm? kesalahan uh, bentuk hukuman yang tidak ada dalam hudud dan kisah itu di bawah takzir lah. Hmm. Tapi kena ingat pian bila kita sebut takzir ni hmm. dia bergantung pada pemerintah. Hmm. Kalau orang kata, sekarang ni saya keluarga si mangsa dalam bab tadi, bunuh tadi, hmm. dia kata saya nak maafkan dan saya nak bayar, minta dia bayar pampasan iaitu diat black money. Okey, sila bayar. Boleh tak di samping diat black money itu, kerajaan ataupun pihak berkuasa mengenakan hukuman tambahan iaitu dihukum dengan penjara? Jawapannya boleh walaupun adalah perbezaan pandangan fukat, kalau di kalangan fuqah dia sudah ada dalam hudud sudah ada dalam kisah tu kenapa nak tambah tapi sebenarnya di bawah uh, takzir ta dia juga. boleh hmm. umpamanya kalau dia kata dia tak nak dihukumkan dengan apa tu hukuman bunuh kemudian dia tak nak juga digantikan dengan diat dia nak maafkan tapi maaf dengan syarat kena masuk penjara ha maaf, itu maaf. pun maaf. maknanya di sini maknanya pihak berkuasa boleh mengenakan hukuman tersebut lah. Uh, eh, tapi tak seben, sebenarnya kalau ikut oh, waris si masa dia kata tak perlu ikutlah tapi oh, apa-apa pun bergantung kepada pihak berkuasa lah. Itu buat pembelaan lah Pian. Baik, di <laughs> Timah kita. Terima kasih Doktor. Mungkin dah dapat membezakan lah tadi kan apa, hmm. apa yang dalam... Uh, hmm apa kisah sekitar ada dalam hudud dan hmm. juga takzir dan di ter situ terbaca juga satu ayat quran surah al-baqarah ayat 237 Allah hmm. sebutkan wa antafu aqrabu littaqwa hmm. siapa yang memaafkan itu yang lebih dekat dengan hmm. Kuat itu Jadi itu yang kita harapkan Cuma aa, Kalau nak minta Pampasan atau ganti rugi Berapa nilaian Macam mana nak kiranya Dan juga mungkin Kejap lagi doktor Kita akan bicara juga tentang Kalau aa, Pengampunan Daripada Sri Paduka Baginda Yang dipertuan agung juga Boleh kita kaitkan Dengan isu diat ini hmm. aa, Bagaimana kisahnya Kita nak berehat pusingan pertama Kejap doktor hmm, okay. Boleh insyaAllah ya? Dan Sahabat-sahabat juga Jangan ke mana-mana Untuk bersama Yang berbahagia Ketua Pengarah IKIM Pagi ini Bercerita tentang diat Dan juga hak waris aa, Kalau macam doktor sebutkan tadi pampasan pun boleh Ganti rugi pun boleh Kita nak faham lebih lanjut isu ini Dan terus setiap bersama kami di o Warna Pagi Radio Ikim Inspirasi Inforia Islami Ikim Inspirasi Inforia Islami kembali untuk perkongsian segmen analisis kerjasama Ikim, Maksa dan juga Sentra berkaitan dengan isu hak asasi manusia dan tajuk diat dan hak waris hari ini kita sambung bersama yang berbahagia Profesor Madia Dr. Muhammad Azam Muhammad Adil Ketua Pengarah hmm. Institut Kefahaman Islam Malaysia. Tadi doktor dah jelas pada kita muka hmm. lima kita kan. Hmm. Sekarang kita nak cerita pula kan baru ni ramai dah maklum tentang pemansuhan hukuman mati mandatori hmm. dan juga turut dipetik oleh yang berhormat menteri sebab itu, itu berkaitan dengan diat juga Kemungkinan dipertimbangkan untuk dipraktikkan. mungkin doktor ada komen dan penjelasan kat situ, doktor? Okey. baik terima kasih ya. Jadi bila kita uh, dengarlah pengumuman oleh hmm. ha, betul -betul. kabinet betul. lah, dia ha. baru kabinet lah, kabinet dan saya ingat dia kena bawa lah hmm. ke palimana lah, Dewan hmm. Rakyat lah hmm. untuk kita nak buat pemasuhan terhadap hmm. hukuman mati mandatory. Jadi saya nak kuatkan di sini ha. ialah apa yang diputuskan oleh kabinet baru-baru ini -baru ialah Pemangsuhan hukuman mati Pertama, mandatory. Bukan pemangsuhan hukuman mati secara total. Dia ha, bermula dengan hukuman mati mandatory. Ah, Jadi ah. kalau kita nak tengoklah di Malaysia ni ha. berapa ada undang, undang apa kesalahan ataupun undang-undang ha. yang berkenaan dengan hukuman mati orang dok kena lah. dadah saja doktor orang dok ha. dengan dadah saja ha, ada yang, lah yang lain sebenarnya hmm. yang menjadi isu besar hmm. adalah dadah Baik. Ha, tapi sebelum saya sempat masuk dalam ha? tu saya nak cerita sikit lah Mali. kalau kita tengok lah dia bawah hukuman di bawah undang-undang kat Malaysia yang boleh bawa hukuman mati mandatorinya di antaranya di bawah section 121 di bawah kanun kesesaan lah iaitu melancarkan perang terhadap yang di Agung section 1211A kesalahan terhadap tubuh yang di Agung Raja atau yang di Negeri section 132 bersubahat dalam angkatan bersenjata. Section 194 memberi atau mereka keterangan palsu dengan niat hendak mendapat sabitan atas kesalahan hukuman bunuh. Section 302 hukuman mati bagi kesalahan membunuh orang seperti yang diperuntukkan dalam Section 301 seperti yang mana kita sebut tadilah. Section 305 menyubah hati membunuh diri. Section 364 menculik untuk membunuh. Section 374A tebusan. Seksyen 396 rompak berkumpulan serta membunuh oh. orang yang sama seperti dalam undang-undang Islam tadi sebut hmm. tadi, Hirabah. ha? Dan juga ada di bawah kesalahan Seksyen 3 atas senjata api 1971 yang membawa hukuman mati. Ini di bawah kasus kesiksaan dan juga beberapa Seksyen yang lain yang saya sebut oh. tadi. Tapi ada yang disebut oleh PNL yang hmm. menjadi persoalan besar. Ha? Iaitu hukuman mati mandatory Ialah di bawah akta Dadah berbahaya 1952 Terutama sekali di bawah Section 39B kurungan 1 nah, Ini yang menjadi pasal, Ramai keldai-keldai uh, Dadah ini yeah. Yang dihukum Gantung sampai mati hmm. dicabab Dia di bawah hukuman mandatory Mati mandatory hmm. Jadi tidak ada pilihan Betul. oleh hakim Kerana itu kerajaan telah membuat pindaan pada tahun 2017 terhadap akta dadah berbahaya ini untuk hakim, untuk memberi pilihan kepada hakim. Hmm. Sama ada nak jatuh hukum mati hmm. ataupun boleh menjadi, ataupun mengambil hukuman alternatif yang lain. Lazimnya oh. penjara lah. Dia disebut di sini penjara seumur hidup. Hmm. Ha, penjara seumur hidup ni lama lah. Oh. Ha, Sekurang-kurangnya 20 tahun lah. Ha? sekurang-kurangnya ya. Ini lazimnya lazimnya begitu. Jadi apa ya. yang saya nak sebutkan di sini ialah hasrat kerajaan ialah untuk uh, apa dia melihat bahawa sebagai seorang manusia ya yang mungkin masa pada masa itu dia terdesak yang di di belakang ha. itu dia bebas. Ha. Mereka ni yang mengambil upah ha yang menjadi kedai ini ya. yang dihukum mati tanpa kita boleh nak ada pilihan kepada hakim. Maka diberilah pilihan hakim tersebut. Dan dengan pilihan 2017 ni. Adanya moratorium. Di mana semua hukuman terhadap kesalahan dadah berbahaya ni. Yang dihukum dengan hukuman gantung. Hmm. Maka ditangguhkan. Uh, supaya yeah, kalau benda ni dibawa ke Dewan Rakyat. Kemudian di Dewan Negara. Dan diperkenalkan oleh Pertuan Agung. Maka tidaklah semestinya dihukumkan dengan mati, macamlah kita sekarang ni sedang membincangkan tentang apa tu cannabis mm -mm. ataupun ganja yeah. uh -huh. untuk kegunaan perubatan dan sebagainya sekarang ni di setengah-setengah negara dia tak jadi kesalahan betul negara jiran kita sendiri ah, doktor tapi kan? di Malaysia masih lagi walaupun dia tanam untuk tujuan perubatan dan sebagainya hmm. dia masih lagi menyalahi undang-undang hmm. jadi kita ada hasrat kerajaan tu nak mengubah undang-undang tersebut. Jadi kita melihat bahawa uh, insya-Allah kalau kita tengoklah uh, se sehingga hari ini hampir 2000 kes yang disabitkan dengan hukuman mati yang sebahagiannya me membabitkan Kesalahan pengedaran dadah telah ditangguhkan sejak moratorium ini diperkenalkan hmm. pada 2018 dan mereka pada masa yang sama sedang menunggu apakah jawapan lembaga pengampunan? Uh, pada mereka yang sudah Dihukum yeah. dengan hukuman gantung tu Tapi sedang memohon uh -uh. Pengampunan uh, tersebut okay. Sama ada kalau di wilayah uh -uh. uh, Maksudnya yang dipertuan agung Dan ada dia punya komiti uh -huh. Kalau di negeri-negeri Sultan uh -huh. ataupun Yang dipertuan negeri dan juga komiti Kalau di peringkat Persekutuan dia mesti ada Peguam negara mesti ada kalau negeri negeri, penasihat undang-undang negeri mesti ada. Konsis Nanti saya akan ceritakan bagaimana kita boleh nak mengubah suai dalam hal ini ya. apabila kita memperkenalkan diat dalam sistem yang ada. Jadi oh. itu untuk permulaan lah. Mari. Bagi jawapan yang kedua lah berkaitan dengan apa uh, pemansuhan hukuman mati mandatory hmm. yang uh, macam doktor sebutkan tadi hmm. kalau moratorium sebelum ni orang kaitkan dengan uh, moratorium pinjaman bank hmm. sebelum ni sewaktu tempoh pandemik kan ah. tapi dalam isu ini juga turut berlaku moratorium penangguhan sementara sementara ia dibincangkan lebih dalam lagi cuma bila kita cerita tentang pengampunan doktor saya teringat pula ada juga kes macam contoh hmm. kemalangan yang disebabkan berpunca daripada kecuaian pemandu sehingga menyebabkan kematian pada Uh, seseorang dan mang keluarga mangsa kemudian yalah dia ada anak-anak ada keluarga jadi dia nak uh, teruskan kehidupan ni ada yang mungkin nak dapat sedikit ganti rugi atau pampasan hmm. dan mungkin ada juga di keluarga atau waris ni nak memberi pengampunan memaafkan kesalahan tu tapi macam mana pula kalau kita kaitkan pengampunan tu yang datang dari macam doktor sebutkan tadi datang hmm. dari Yang di-Pertuan Agong hmm. ataupun hmm. ada unit atau badan khas di situ okey Sebenarnya Pian, ha? bila kita bercakap tentang pengampunan, ha? especially bila kita bercakap tentang hukuman mati hmm. uh, Dia sebenarnya ada termaktub dalam perkara 42 Perlembagaan Persekutuan oh. Di mana kuasa pengampunan ini diberi kepada yang di-Pertuan Agong hmm. dan yang di-Pertuan Negeri ataupun Sultan-Sultan lah. Dan tujuan pengampunan ini, lembaga pengampunan ini dia Lembaga pengampunan. Ah, lembaga. Dia panggil lembaga pengampunan mm -hmm. ataupun dia panggil pardon board ni. Ada tiga. Satu ialah untuk pardon. Memberi ampun. Maknanya. Ha. Lepas, ha, bebas. Lepas. maknanya dia tak dihukum ha. bunuh oh, lah. Okay. Habis. Terus Jadi, begitu. Itu. Full stop. Itu yang pertama ha. pardon. Yang kedua, pindah hukum. ha. Okey. Kalau tadi dia dihukum dengan hukuman bunuh, kita pindah hukum. Dengan. Penjara seumur hidup Tadi yang saya sebut tadilah uh, Dalam kes-kes dadah tadi uh, Penjara seumur hidup Kemudian ada satu lagi Dia panggil Melegakan hukum Dalam bahasa Inggeris oh. Dia panggil respite Ataupun tangguh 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 ni Maknanya Seperti mana Kalau kita sebut tadi Borotirium Tapi di sini yeah. maknanya yeah. Dia lebih khusus lah uh, Umpamanya Kalau dia itu Dihukum bunuh Ya yeah. Maka lembaga pembangunan ni dia tak decide untuk memberi ampun dia tak decide untuk a <laughs> uh, patu pindah, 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 pindah hukuman. hukuman tapi dia buat keputusan tangguh ya tangguh tu ah, sampai bila sampai bila <laughs> kalau dia kata tangguh sehingga certain period. masa nah. ataupun period hmm. masa tu tak apa tapi kalau dia kata tangguh indefinitely tangguh yang tidak ada tahu, <laughs> tahu? oh <laughs> maknanya Sampai orang tu mati dah agak-agak. Kan? Tapi mungkin boleh disemak balik lah selepas tu. Tapi pengamatan sajalah. Hmm. Lazimnya, dia memberi pengampunan absolut. Hmm. Pengampunan, absolute pardon. Ataupun yang kedua iaitu pindah hukum. Ha, tapi saya tak tahulah mungkin sebab saya bukan lawyer ha. Ha, mungkin boleh tanya dah para para peguam yang mungkin mereka lebih hampir dengan hmm. mereka yang dikenakan hukuman Bicarakan. ni yang lega hukum ni iaitu ataupun dipanggil sebagai tangguh hukum ini saya jaranglah dengar ha, jarang dengar jadi mekanisme dia macam mana itu perlu kita buat sedikit lagi lah penyelidikan lah penyelidikan hmm. Okey, tapi dalam hal ini kalau kita melihat ah, bagaimana dalam konteks kalau kita nak lihat uh, pengampunan itu kalau kita melibatkan Warisi si mangsa macam yeah. mana. Kan? Sebab dalam perlembagaan disebut agung selepas mendapat penasihatan daripada board ini. Hmm. Tapi macam mana ni sebab kita nak konsep dia itu nak kita nak guna pakai. Hmm dalam konteks di Malaysia dalam sistem undang-undang di -undang Malaysia. Jadi macam mana? So dalam ini ada beberapa pandangan lah. Yang pertama sekali ialah kita boleh masukkan waris itu dalam pada bot tadi. Oh, dalam lembaga. Ah, sebab dalam pada oh, bot itu yang wajib oh. ada dalam tu ialah peguam negara. Ah. Ha? Kita boleh masukkan waris tu dalam pada bot. Ah, ha? boleh. Ataupun uh, kita boleh uh, maknanya dalam konteks yang lebih Saya ingat mungkin belum sampai Kepada lembaga pengampunan Aha. itu uh, Mungkin saya panggil pre-trial uh, Pre-trial itu maknanya pihak berkuasa Boleh berbincang dengan waris Sama ada, ada tak uh, Kewarasan bagi pihak si waris mangsa ini Untuk Memberi pengampunan uh -uh. Ha, Jadi dalam hal ini Kita boleh guna Waris ini dalam padan buatnya tadi Memberi kemaafan Absolut no. Ataupun memberi kemaafan Dengan bayaran dia ha, Ini dia boleh bagi Pandangan Tetapi oleh kerana sistem yang ada Agung yang memberi pengampunan Setelah diberi penasihatan oleh lembaga pengampunan ini Maka terpulang pada agung lah ha. Nak terima pakai Pandangan waris ini Dengan ahli-ahli-ahli ataupun tidak ha. Pandangan saya ha. Kalau kita nak mengharmoni, Mengharmonikan Undang-undang Islam Dengan undang-undang yang ada Yang kita warisi daripada penjajah ini Eloklah Kita mendengar Pandangan si waris Kau ingat tadi ya eh? betul, betul. Di awal perbincangan saya tak buat ha. tadi ya eh? Di bawah kesalahan kisah sini, hmm. dalam undang-undang Islam, dia bukan state matter. Dia adalah di bawah thought. Istilahnya ah. dia, istilah seperti warna ha. thought iaitu dia adalah antara individu dengan Ia individu. individu. Ha, kerana oh. itu, uh, Pian kalau kita oh. ingat, lah, saya boleh teringat lah, dalam masa ini. Kerana itu di, di dalam uh, konsep kita hidup bermasyarakat, dalam undang-undang Islam ni hmm. dia amat berat. Ada satu kes pembunuhan, eh, Pian, eh, dalam satu karya. Dan kita tak tahu siapa pembunuh ni. Menjadi kewajipan dalam undang-undang Islam yang sebenarnya satu karya itu wajib untuk membayar pampasan kepada keluarga si mangsa Masyarakat. kerana tak tahu siapa pembunuh. Kenapa sampai begitu? Masya-Allah ada betul eh. Sebabnya dalam Islam ini spirit of neighborhood Iaitu hidup ber berjiran ni Apa saya nak istilah Spirit of neighborhood dalam bahasa Melayu ni ke, Rukun tetangga <laughs> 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 Mungkin <laughs> sifat apa rukun sampai tetangga Sampai lah kita, kan. kita kena kita tahu apa juga. apa yang berlaku ha. dalam karya kita Betul Oleh betul, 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 itu kalau kita tidak tahu siapa yang ini. membunuh Maka satu betul. ahli karya mestilah datang untuk membayar pampasan yang berjumlah Iaitu equivalent to diat tadi Itulah adanya istilah akilah dalam sistem perundangan Islam. Kemudian ada juga santri lagi qasamah itu yang mesti bersumpah menafikan ada dia terlibat antara kabilah dengan kabilah yang tertentu terhadap pembunuhan tersebut. Ha, cubalah para pendengar tengok baliklah konsep akilah dan konsep qasamah ini dalam undang-undang terutama sekali melibatkan pembunuhan dalam dalam hal ini. Dan apabila kita bercakap tentang tadi ya pengampunan ya. tadi maka bolehlah kita ambil pendekatan dia itu sebagai satu daripada konsep yang boleh dilaksanakan dalam negara ini Ah, ha, InsyaAllah menarik hmm. itu Dan hmm. kalau kita refer Rujuk balik pada Ayat Surah Al-Baqarah 178-179 hmm. pun Allah sebutkan apa, Zalika takfifu min rabbikum hmm. Itu satu keringanan hmm. Yang Allah Ta'ala berikan Sekiranya tidak dibalas uh, Nyawa dengan nyawa hmm. Ada diat di situ Dan juga pengampunan hmm. Cuma kejap lagi Doktor mungkin uh, Kena jelaskan kepada kami ni Kalau diat tu Melibatkan pampasan Mestilah hmm. Nilai duit uh, Ada nilai di situ hmm. Macam mana kita nak kira uh, Pada kes-kes hmm. yang melibatkan Kehilangan nyawa Berapa ganti hmm. rugi atau pampasan yang perlu diselesaikan dan juga ada satu lagi soalan tadi pun doktor dah bayangkan juga tentang uh, perlu ke nanti dipindah beberapa undang-undang lain Sekiranya kita nak mengaplikasi atau melaksanakan diat dalam undang-undang jenayah kita doktor hmm. boleh ya eh? kita berehat sekali lagi untuk pusingan kedua ni dan kita akan kembali untuk pusingan berikutnya hmm. bicara lebih dalam lagi insyaallah belajar hmm. lebih lanjut lagi berkaitan diat dan hak waris hanya di analisis warna pagi radu hmm. IK inspirasi Inforia Islami Ikim Inspirasi Info Ria Islam. Terima kasih sahabat-sahabat yang terus setia mendengar dan juga menonton segmen analisis diat dan hak Waris bersama yang berusaha Ketua Pengarah Institut Kefahaman Islam Malaysia yang berbahagia Profesor Madia Dr. Muhammad Azam Muhammad Adil. Terima kasih doktor juga hari ini dapat kami belajar dengan doktor berkongsikan apa kepakaran dan pengalaman tu hmm. doktor insyaAllah hmm. berkaitan dengan diat dan hak waris. Tadi kita tinggalkan soalan tentang pampasan dan ganti rugi yang perlu dibayar. Kalau hmm. ikut uh, soalan kita ni kalau pembayaran diat bagi kematian berasaskan dina kira-kira uh, adalah dalam 1.275 hmm. juta ringgit Malaysia besar tu jumlah tu hmm. doktor ikut dia. <laughs> Tapi macam mana kira-kira yang sepatutnya dan mungkin ada yang tak mampu hmm. nak bayar dia tersebut doktor. <laughs> Okey terima kasih Sama. Pian. Ini juga saya ingatlah kalau saya bolehlah berkongsi dengan para pendengar sekalian ya, ya. Ha, Pian. Satu lah, ataupun hmm. kita panggil persidangan meja bulat Roundtable. Dan bahasa kita panggil round table discussion Baik. RTD lah hmm. Telah diusahakan Inisiatif oleh IKIM dan juga JKSM Yang dipenguruskan oleh Yang berhormat lah Datuk Seri Idris hmm. Ahmad lah, menteri, Yang itu uh, menteri dan perdana menteri yang Mengapalagi dalam hal Ehwal agama ini Kita membincangkan isu bagaimana Kalau kita nak laksanakan ha. Dalam konteks di negara Kita dapat adakan satu RTD hmm. dan insyaAllah RTD seterusnya akan menyusul melibatkan IKIM dan dan JKSM dan juga JAKIM lah JAKIM Wah, dan dah ini menteri akan hadir lah akan hadir. Jadi bila kita bincangkan tentang berapa jumlah ni kan kalau kita Betul. tengok dan kitab-kitab Arab sorry sorry kitab-kitab fiqh apa ha namanya -ha. ada sebutlah ada yang kata 100 ekor unta. Ha. Oh. Tapi 100 ekor unta pula dia kata ada tiga jenis. Ha. Ada 30 ekor hiqah. Hikah tu apa dia? Berumur genap 3 tahun. 3 kemudian dah habis 30 <laughs> ekor hikah tu 30 ekor jazaah. Jazaah. Yaitu berumur 4 tahun dan 40 ekor unta khalifah Iaitu itu unta bina apa unta betina yang bunting. Hmm. E, jenuh kita. Nak cari mana? Nak cari nilai. mana? <laughs> ha. Jadi ada juga pandangan kata kita ambil nilai. Umpamanya Umar al-Khattab pernah menetapkan nilai diat iaitu seribu dinar emas bagi negara yang memakai mata wang emas, manakala dua belas ribu dirham bagi negara yang menggunakan pakai mata wang perak. Ini perbezaan di dengan fukahat lah, kan? Kalau kita tengok di sengah-sengah negara lah Islam yang menggunakan sistem diat ni lah umpamanya Saudi Saudi dia ada menggunakan nilai iaitu uh, rial Saudi 400 ribu bersamaan lebih kurang duit kita 450 ribu bagi pembunuhan dengan sengaja uh, kalau dia membunuh dengan tidak sengaja iaitu 300 ribu Saudi rial lebih kurang dalam 300,000 setengah uh, duit ringgit kita. Di Iran duit mereka ada 1.5 juta. Ha. Duit Malaysia ha. lebih kurang 150,000. Ini tahun-tahun yang sebelum ni saya tak tahu lain -lain yang terkini ni, lah. Lain negara lain-lain ni. Emiriah Arab Bersatu ha? dia ada dirham dia 200,000 untuk lelaki dan perempuan lebih kurang dalam 250,000 duit hmm. Malaysia. Pakistan lebih kurang dalam rupiah dia 2.1 uh, juta lebih kurang duit kita 55 ribu jadi kita tahu ke kalau kita nak mengguna pakai jumlah diet ataupun kita panggil sebagai pampasan dalam konteks di Malaysia lah berapa jumlahnya nak pakai nak pakai unta ke? Kita tak sini bukan kita famous dengan unta. Kita ni sini popular dengan lembu contohnya. Sama ada kita nak ambil nilai lembu ataupun kita nak guna nilai tadi nilai emas dengan perak. Tapi kat Malaysia ni lebih suka pada nilai emas sebab orang kat Malaysia ni suka beli emas. Jadi ini semua perkara ijtihadi. Jadi perlulah ulama ulama di Malaysia. Ah alim ulama di Malaysia termasuklah orang yang pakar dalam syariah, pakar dalam undang-undang sivil duduk sekali kita cadangkan satu amount yang selari untuk diat ini. Berapa jumlahnya? ha, jadi terpulanglah. Sama ada kalau kita nak pakai tadi Uh, 10, 1,000 dinar ke 12,000 Kita ambil equivalent dia Dia punya nilai dia Ataupun kita ambil berapa ekor lembu pula nak ganti dengan unta kata kita lah yang buat keputusan ha, dalam hal ini jadi buat masa sekarang uh, tidak ada penentuan itu sebab kita boleh melaksanakan sistem dia itu di Malaysia tapi kita boleh ambil, ambil ya. hmm. beberapa amalan yang sudah ada sekarang terutama lagi, sekali eh. yang melibatkan kecederaan disebabkan kemalangan hmm. Bila ada nilai-nilai dia, berapa. Jadi kita boleh guna nilai itu sebagai panduan dan kita boleh tentukan ha, sebab kita kena ingat eh, diat ini bukan hanya bayaran belakmani atas sebab membunuh saja tapi kecederaan. Kecederaan ini ada yang sengaja, ada yang tak sengaja. Tak sengaja pun kena juga bayar ganti rugi ha, ha. sebab dah hilang putus jari upamanya. Betul. Kan? Jadi macam kita lah ada pekerja-pekerja di kilang. Dia kena ambil takaful. Ha? Sebab dia buat kerja tu bahaya. Betul. Kadang terpotong, hilang dia punya ha, jari dia. Dia kena ambil. bayar pampasan melalui takaful. Karena itu Pian ada pandangan ha, ha, ha. di kalangan cendekiawan di Malaysia. Bagi tadi kata jumlah tadi, 1.2 oh, million. 1. Ha. Almost 1.3 ha. million. Ha. Mana orang nak cari duit Betul. Kalau kata waris kata Saya nak maafkan tapi nak bayar Dia ini Maka ada pandangan mengatakan bahawa Kita bangunkan sistem takaful Dalam bab ini Ada orang pula berpendapat kalau macam tu kita bangunkan hmm. sistem takaful tu nak menggalakkan orang membunuh lah patut betul, betul ha -ha. bayar dengan ganti rugi ada pula pandangan yang sedemikian ha -ha. kerana itu dalam bicara Pembicaraan dan arti dia hmm. ada juga dipangkitkan mungkin dia kata tak sesuai uh, sistem takaful ini dibangunkan untuk dia bagi pembunuhan tapi bagi kecederaan ada kesesuaian itu semua tu palung. Tu, tu pulang kepada kita Cantik lah ya, benda ni adalah benda istihadi yang perlu kepada kita buat satu keputusan. Jadi dalam persoalan macam mana kita nak menggunakan pakai dalam sistem yang sedia ada? Perlu tak kita buat pindaan perlembagaan? Perlu tak kita buat pindaan terhadap beberapa undang-undang uh, yang ada di Malaysia? Saya mencadangkan di sini ada yang kita nak pindah boleh, ada yang kita tak perlu pindah pun boleh. Baik. Maknanya, kalau kita nak buat pindaan tu pindaan sikit saja. Ha. Kalau kita rasa susah nak pindah sebab nak pindah undang-undang ni bukan senang. Terutamanya pindaan perlembagaan susah ya, Kalau dapat satu pindaan dengan majoriti itu satu pencapaian yang luar biasa yang terhasil kalau dalam, dalam sejarah kita tengoklah pindaan perlembagaan. Apa yang boleh saya katakan di sini hmm. umpamanya hmm. kalau di bawah kanun acara jenayah di Malaysia lah hmm. CPC dipanggil tu. Kita dah ada seksyen 260 iaitu mengkompaunkan kesalahan. Maka tidak disebut dengan jelas kompaun kesalahan itu berapa jumlah dia dan sebagainya. Mungkin ada perbincangan tertentu uh, dalam hal itu di detailkan apa dia jenis-jenis kesalahan hmm. dalam hal ini, maka kita boleh gunakan uh, pampasan yang saya sebut pampasan eh, menggantikan dia itu dalam Uh, pemakaian di bawah Seksyen 260 CPC ataupun Kanun Acara Jenayah. Maka boleh detailkan. Kalau kita berasa perlu kita buat pindaan, pindaan kanun kesesaan, hmm. apa kanun acara jenayah ke kanun kesesaan ke itu lebih mudah daripada pindaan perlembagaan. Begitu juga di bawah seksyen 426 di bawah CPC ataupun kanun acara jenayah di mana perintah pembayaran kos pendakwaan dan pampasan. So dibayarnya bayaran kos pendakwaan dan juga bayar pampasan. Disebut pampasan. Jadi kita boleh gunakan mungkin belat money ataupun dia itu setengah-setengah orang dia Berdesing telinga tak mau dengar Dia kata ni apa Islamis ni Kita nak laksana undang-undang Islam kat Malaysia ha, ke ha. Jadi kita gunalah pampasan Tapi nilai itu Sama dengan nilai diat Konsep ha. diat itu sama dengan konsep diat Dan yang paling penting Pian dan para pendengar sekalian Kita nak benda ni Kita dapat laksanakan kepada semua orang Bukan pada orang Islam sahaja Pada orang Islam dan bukan Islam Kita kena ingat lah Islam ni bukan untuk orang Islam saja. Islam ni adalah rahmat untuk sekalian alam. Untuk orang bukan Islam, untuk alam, untuk binatang dan sebagainya. Dan dan saya melihat bahawa uh, penggunaan section 426 ni boleh diterap dan diharmonikan dalam konsep dia itu dipakai uh, dalam dalam hal ini. Kerana itu dia boleh terpakai di bawah mahkamah sivil. Tak perlu mahkamah syariah sebab mahkamah syariah kita ada bidang kuasa terhad Dan kita tak boleh nak apply untuk orang bukan Islam Kerana itu bagi saya Kalau kita nak pindah Boleh pindah Umpamanya di bawah uh, Yang saya sebut tadi section 2 uh, Kalau kita nak lebih detailkan lah mm -hmm. Kita buat pindaan yang kita masukkan Cuma pindahan perlembagaan tadi Di bawah perkara Tadi perkara 40 ah uh, di bawah perkara berapa tadi 42 42 ah ha. uh, perkara 42 tadi uh, yang itu mungkin agak sukar sedikit sebab pindahan perlembagaan maka kita boleh buat secara pentadbiran secara pentadbiran tu kita isilah yang mana komponen yang sudah ada dalam perlembagaan yang wajib diisi kita isi tapi kalau disebut keahlian itu dia tak sebut dalam perlembagaan seperti peguam negara dia sebut wajib ada kalau yang lain tak perlu tak tak disebut kita lisilah. Ha boleh Dengan warisi mangsa 1 2 3 dan sebagainya. Ah boleh. Ah boleh. Dan dalam hal ini saya ingatlah oh. uh, semasa uh, yang di pertuan Agus sekarang ni hmm. Sultan Abdullah hmm. dia menjadi pemangku Sultan Pahang. Dia nak sangat sistem dia ini semasa saya ingat dah cerita ni cerita 2 3 tahun ha. dululah cerita sebelum dia jadi ha. agunglah masa ha. semasa pemangkul ha. sultan di dia nak sangat sistem dia ini macam mana kita boleh laksanakan okay. dalam sistem dalam mahkamah sivil Dalam sistem undang-undang sivil -undang yang yang kita ada dan bagi saya kita boleh laksanakan secara harmoni betul, kita betul. harmonisasikan undang-undang sivil uh, yeah. yang ada itu kita ambil daripada undang-undang Islam kita masukkan secara prosedur ataupun kita buat pindaan seperti yang yang saya akan saya akan sebut tadi. Jadi hmm. yang paling Masak penting Allah. sekali ialah hukuman diat ataupun pampasan ini boleh digunakan yeah. dalam sistem yang ada di Malaysia dan dalam masa yang sama. Saya sebut tadi ya, ha? Jangan kita lupa bahawa bila kita laksanakan diat itu saja Kita tak boleh laksanakan hukuman penjara Kalau kita rasakan bahawa Dengan menggantikan nyawa itu dengan Pampasan atau diat atau pembelakman itu tidak mencukupi Dan kita bagi pihak kerajaan Nakkan supaya diadakan hukuman penjara Maka bawalah di parlimen Dan hmm. teruskanlah supaya ianya tidak menjadi persoalan Nanti orang kata orang kaya boleh lah ha, dia boleh bayar Masalah. orang yang tak ada duit ha. macam mana kita boleh adil undang-undang okay. Islam ni untuk semua equality before law di bawah perkara 8 perlembagaan itu terpakai pada semua orang tak kira dia kaya ataupun miskin dan okay. kalau kita nak memperkenalkan takaful tadi itu uh, macam mana kita nak bawa itu itu perlu kepada perbincangan yang lebih lanjut sama ada sesuai tak sesuai dan kita boleh juga guna pakai sistem yang telah ada dalam undang-undang jenayah Islam di bawah yang saya sebut tadi uh, akilah khasamah itu supaya kita boleh terap pakai dan kita sesuaikan dalam konteks masyarakat di Malaysia yang berbilang kaum, berbilang Betul. agama, yang terpakai dalam undang-undang sivil dan juga di mahkamah sivil. Mungkin itu sahaja apian, Terbaik. Ada uh, apa nih perkongsian yang sedikit yang boleh Masya saya. Allah. Uh, share Kongsikan ataupun berkongsi lah pada pagi ni. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak doktor. Itu juga sedikit sebanyak menjelaskan kepada kita lah tentang kepentingan menjaga hak-hak kebajikan waris-waris si mangsa dalam mm. pelbagai isu uh, jenayah ataupun macam-macam kes lain dan hari ini insya-Allah kita juga uh, diingatkan tentang macam mana Islam pun turut menjaga hafzun nafs kan, yeah. menjaga nyawa yeah. dalam yeah. makasih syariah kita. Yeah, yeah, Jadi betul. kita harap usaha demi usaha perbincangan demi perbincangan oleh para cendekiawan kita doktor insya-Allah mm. membuahkan hasil uh, di dari meja bulat ke sebulat-bulat keputusan dan suara kita bersama untuk insyaAllah pelaksanaan insya Allah. yang lebih baik. Terima kasih Doktor jumpa lagi insyaAllah untuk lain masa. Se. Assalamualaikum Waalaikumsalam wa wa Alhamdulillah. Itu dia sahabat-sahabat sekalian perkongsian bersama yang berusaha ketua pengarah Institut Kefahaman Islam Malaysia hari ini untuk analisis bercerita tentang diat dan hak waris yang berbahagia Prof. Mahdiah Dr. Muhammad Azam Muhammad Adil hari ini di Analisis Warna Pagi Jangan ke mana-mana terus setia bersama kami di Warna Pagi Radu Ikim Inspirasi Inforia Islami